macam kita kait mempelam. Kita dah kutip, yang ni kita nak buat yang kuah warna putih, manis. Yang ni kita nak buat kuah pedas. So, let's go. Alright guys, selepas korang kupas kulit dia ni, korang kena rendam dia sekejap dengan air garam. Dalam 5 minit macam tu. So, lepas korang merendam dengan air garam tadi, korang keratlah dia macam ni. Ikutlah saiz macam mana korang nak kerat. Okay? Then, jemur ataupun biarkan seketika supaya air yang ada dekat dia ni kering sikit. Kalau tak, nanti basi. Jom kita start. Masukkan 2 cawan air. Masukkan 1 sendok cili bo. Masukkan 1 sudu asam jawa. Masukkan 1 sendok kecuka. Masukkan belacan. Masukkan sedikit garam. Masukkan vinaigrette nisang. Ni cabuk lah ni. Bagi aku duduk. Masukkan 1 sendok kecil gula. Lepas dah letak gula, maka siaplah korang punya kuah ni. Okay, korang lepas tu korang kena lah rasa pula. Janganlah tak rasa. Kemudian masukkan kuah yang pedas ni. Ya Allah, Masya Allah, sedapnya bau. Kalau korang boleh bau. Inilah hasilnya. Nanti kita letak dalam peti. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe our channel. Bye.